Semua aktiviti termasuk kelulusan baharu untuk pengambilan pasir dan mineral yang boleh menjejaskan tasik cini sudah dihentikan. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata tindakan tegas itu diambil bagi memastikan status tasik cini dapat dikekalkan sebagai sebahagian daripada rangkaian rizab biosfera dunia. Tindakan yang telah diambil, kita menghentikan segala kegiatan-kegiatan yang boleh menjejaskan keadaan di tasik cini. Tidak ada lagi kelulusan-kelulusan baru untuk apa-apa usaha, misalnya untuk mengambil pasir, untuk membangunkan kawasan itu, untuk mengambil mineral-mineral, tidak ada lagi di kawasan tasik cini itu. Jadi strict instruction daripada kerajaan supaya tidak ada lagi kelulusan-kelulusan baru untuk mineral dan juga apa ni galian-galian yang ada di sekitar tasik cini itu. Jadi kita pelihara lah tasik cini ini. Jadi yang detailnya saya akan jawab besok lah dalam parlimen esok. Menurutnya, beberapa tindakan daripada kerajaan pusat dan negeri juga sudah diambil bagi mengelak tasik cini dilucutkan status UNESCO. Sebelum ini, UNESCO mengeluarkan laporan bahawa tasik cini tidak lagi memenuhi kriteria untuk menjadi sebahagian daripada rangkaian rizab biosfera dunia. Bagaimanapun, badan dunia itu memberi tempoh sehingga 30 September ini untuk Malaysia memaklumkan perancangan merawat dan memulihkan tasik terbabit serta tanah lembap di sekelilingnya supaya kembali sihat.